Yayasan Dunia Melayu Dunia Islam DMDI prihatin menghulurkan bantuan kepada mangsa banjir di Lubuk China hari ini. Timbalah Pengerusi DMDI Dato' Dr. Muhammad Jamil Mukmin berkata, sumbangan yang berupa barang keperluan harian, barangan elektrik, pakaian dan peralatan sekolah itu diberikan bagi mengurangkan beban mereka yang terjejas teruk akibat bencana itu. Kita telah sampaikan sumbangan berjumlah 115,430.20 sen daripada bulan Januari, pada awal Februari yang lepas 9 Februari hingga 13. Pada 17 hari bulan Mac 2022, kita telah menyalurkan bantuan sumbangan kepada mangsa-mangsa banjir seramai 167 keluarga di Melaka, meliputi daerah Lu Gajah, Melaka Tengah dan Jasin. Penyampaian dimulakan dengan penyerahan kupon pakaian sekolah sedialah bernilai RM300 kepada 46 keluarga. Kita juga memberi bantuan sumbangan berupa peralatan elektrik dan juga perabot yang dicadangkan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri Melaka. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyerahkan bantuan kepada 3 keluarga mangsa banjir di Lubuk China dengan jumlah sumbangan sekitar RM12,600. Jelasnya, selain Melaka, DMDI turut menyampaikan sumbangan kepada mangsa banjir di 5 buah negeri termasuk Negeri Sembilan, Selangor, Pahang, Terengganu dan Kelantan. Sementara itu, penerima Fauzi Ahmad Isa, 51 tahun, meluahkan rasa syukur di atas sumbangan tersebut memandangkan hampir seluruh kelengkapan di rumahnya rosak akibat banjir. Berkongsi cerita, Fauziah memaklumkan insiden banjir yang melanda rumahnya itu merupakan yang terteruk, malah dia langsung tidak menyangka paras air naik hingga ke siling rumah. Rasa terharulah. Terima kasih banyak-banyak sangatlah. Dapat bantu sikit lebih kurang kan. Selepas banjir ni lah kan. Kalau rumah semua habis ni, habis pecah lah rumah-rumah. Barang elektrik semua habis, perabot semua habis lah dalam. Masa tu hujan lama malam tu. Tapi tak sangka nak banjir kan. Kan ada masa lepas pada senja tu, mula kan kat Melaka Central banjir tu. Masih ingatkan sini tak banjir. Lepas tu pukul 3 tu air dah naik. Sedar nak pergi bangun, nak pergi buang air, air dah berlutut dalam rumah. Air laju. Air yang berpusing-pusing. Lepas tu kejut anak-anak semua, air dah nak pagi pinggang. Tu abang suruh keluar. Ditinggal dengan anak 2 orang lah dalam rumah.